Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muslimin muslimat yang saya hormati. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ahqaf ayat ke-35 yang berbunyi: Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wa la tasta'jil lahum. Maka bersabarlah engkau wahai Muhammad sebagaimana kesabaran rasul-rasul yang memiliki keteguhan hati, dan janganlah engkau meminta agar azab disegerakan untuk mereka yang menentang. Ayat ini mengajar kita tentang pentingnya kesabaran dalam menghadapi ujian dan penentangan, terutama dalam melaksanakan dakwah. Sabar ketika dihina dan dicaci ketika berdakwah. Dalam berdakwah, terdapat banyak ujian yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Salah satunya adalah dicaci dan dihina ketika berdakwah. Kita perlu sedar bahawa hidayah adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, peristiwa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berdakwah bersama Zaid bin Harithah ke kota Taif untuk menyebarkan Islam. Lalu dakwah Nabi itu telah ditolak oleh penduduk kota Taif. Nabi dihina dan dicaci serta dicederakan dengan melontar batu ke arah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga terluka. Di sini kita boleh melihat bahawa dalam berdakwah perlulah ada kesabaran, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu taala bahawa satu hari nanti bahawa penduduk kota Taif akan diberi hidayah dan pada suatu hari akan memeluk Islam. Sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat sabar dan kasih sayang yang sangat tinggi. Jadi dalam berdakwah kita perlu mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu kita perlu ada sifat sabar ketika diuji, dihina dan dicaci di dalam berdakwah. Sabar dalam menyampaikan mesej dakwah kepada orang lain walaupun tidak diterima. Ini adalah satu cabaran yang perlu dihadapi seorang da'i apabila berdakwah. Sebilangan manusia mungkin boleh menerima mesej yang disampaikan, tetapi perlu diingat sebilangan manusia juga boleh menolak sekeras-kerasnya. Lihat bagaimana Nabi Nuh AS menyampaikan dakwah baginda selama 950 tahun dan berapa orang saja yang mengikuti baginda pada akhirnya. Hanya 80 hingga 83 orang kan. Jadi tugas seorang pendakwah dalam menyampaikan mesej, keputusan atau hasil selepas itu terpulang kepada individu dan tentu sekali bergantung kepada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, kerana hanya Dia yang memegang hati manusia dan memberi hidayah kepada yang Dia kehendaki. Berdakwah itu ialah satu kewajipan untuk semua umat Islam. Tetapi bagaimana kita mahu berdakwah sekiranya kita tak cukup dana? Kita boleh sebarkan ajaran agama Islam menerusi media sosial seperti Facebook, platform X, TikTok, YouTube, Instagram dan lain-lain. Dengan menggunakan platform ini, kita boleh menyebarkan agama Islam kita dengan mudah. Dalam dakwah, kesabaran sangat penting kerana ia membolehkan kita untuk kekal teguh dalam menghadapi cabaran. Jadi berdakwahlah dengan sabar.